Silakan Kak. Sebenarnya apa yang Hisham Jalil dan puak-puak Perikatan Nasional ni bising ialah kerana mereka masih ingat mimpi ngeri bila Mahathir mengkhianati orang Melayu. Yeah. Itu sebenarnya. Masih ingat lagi tak bila tersebarnya mata lebam Datuk Seri Anwar pada tahun 1999? Yeah. Orang Melayu tak undi BM pada ketika itu. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Itulah yang menyebabkan PAS boleh mendapat banyak kursi dalam parlimen. Ya, yeah. Yeah. Termasuk mengambil Terengganu. Ya. Yeah. 1999. Apa yang Mahathir buat? Ya. Yeah. Mahathir buat persepadanan semula dan dia khianat orang Melayu. Ya, yeah, ya. Yeah. Mahathir yang khianat orang Melayu ni kawan siapa? Kawan Perikatan Nasional, kawan PAS, kawan Bersatu. Yes, ya. Yeah. Kursi-kursi di Kelantan, di Terengganu, kursi Melayu. Dia tambah tak kursi? Yeah. Dia tak tambah. Dia tak tambah. Betul tak? Ya, betul. Yang dia tambah di kursi-kursi kawasan Cina. Dan kawasan Melayu, dia tukar jadi kawasan Majene. Saya ambil contoh Shah Alam. Shah Alam ni kursi bandar Melayu tau. Ya, yeah, ya. Yeah, bandar 86% Melayu. Pengundi di sana 86% Melayu. Ya, yeah, ya. Yeah. Bila dia buat persepadanan, dia lakukan apa yang dipanggil sebagai gerrymandering. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia potong kawasan pilihan raya tu, dia masukkan kawasan Berkeley, kawasan Chinese area, Indian area dekat Kelang ni, dia masukkan dalam sana. Daripada 86% Melayu, jadi 68% Melayu. Ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah, exactly correct. Jadi, ini yang sebenarnya Perikatan Nasional takut. Sebab bapa kepada penasihat-penasihat dia duduk ni dalam tu. Duduk dalam tu dan dialah yang buat benda ni. Ya, yeah, ya. Yeah. Eh, dia ingat kita ni bangsat macam Atuk Mahathir ni? Ya, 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 betul. Kita bukan bodoh. Ya, betul. Diadakan persepadanan semula di kawasan parlimen dan akan menjadikan jumlahnya lebih kurang 251 kerusi. Dan ada yang mengatakan ini merupakan taktik keji UMNO, BN dan PH untuk mengukuhkan kedudukan pada PRU 16 yang akan datang. Komen Datuk, apa yang sebenarnya berlaku? Apa sebenarnya kebaikan? Yang saya pun dulu tu saya nak menyinggung sikit satu apa nama orang ni yang kawan baik Datuk Lokman. Apa nama Hisham, apa nama dia? Siapa nama yang ketua penerangan dulu tu? Hisham Jalil. Hisham Jalil. Bukan UMNO tu, bukan UMNO sekarang. Bukan UMNO. Dah dipecat. Siapa nama dia? Dari Hisham Jalil. Hisham Jalil. Dia bicara soal persadaran semula itu rancangan Anwar untuk mengukuhkan apa ni politiknya untuk memperkuatkan Barisan Nasional. Jadi persoalan dia itu telah disambut oleh apa nama ni Nik Abang. Kata kamu kita akan mencadangkan persadaran semula kemudian apa nama ni bekas ketua pemuda PAS Pasir Mas pun berkata bahawa ini adalah apa akan diambil oleh pihak apa ni kerajaan perpaduan untuk mengukuhkan lagi kuasa mereka apa masalahnya? Masalah dia ni dah wajib tukar, dah wajib persadaran semula tu dilakukan. Mana mungkin kawasannya 300,000 orang satu wakil rakyat dia kena jaga 300,000 sampai 500,000-600,000 penduduk, ribu penduduk dalam konteks untuk dia nak bagi kesesamaan peruntukan yang perlu diagihkan. Dan ada satu kawasan di Perak contohnya 22,000 yang di dekat Selangor ni sampai dekat sini kapal ni dah sampai 200,000+ dah tu. Itu pengundi. Ya. Yeah. Itu pengundi, belum rakyat lagi. Belum rakyat campuran tak ada pengundi tu mahu 1 juta lah. Yeah. Tu ada hospital sini tu. Jadi apa yang saya lihat bahawa keperluan untuk peranan semula ni sebenarnya dah sampai hukum wajib. Dah tak boleh lagi dah kita nak membendung. Sebab itu perkara yang membolehkan kesesamaan kepada semua rakyat berlaku. Jadi apa yang saya nampak di sini ialah untuk peranan semula ni about itu keperluan. Dan dia tidak boleh dinafikan atas hak rakyat itu untuk diwakili mendapat hak kesesamaan. Itu penting sebab kalau kita tengok macam di Puchong di apa Petaling dia sampai dekat 300,000 lah, macam dekat Kota Raja 300,000 Kota Raja di Kapuan 2 terlebih dah. Kan itu pun dah rasa semua otak dah ini pula 300,000 lebih. Jadi di Bangi contohnya
begitu juga beratus ribu. Jadi apa yang saya lihat bahawa macam inilah, kita dah ada 2/3 ikut daripada pandangan SPR, teruskan apa saja pandangan yang bersesuaian, itu kita buat perundangan semula. Dah tiba masanya Dato' Lokman, kita dia kata oh, ini benefitnya pada apa nama ni Pakatan Harapan juga Barisan Nasional. So what? So what? Apa masalah dia? Jadi apa yang saya nampak ialah keperluan itu mendesak. Dan contohnya di Kapal 200,000 lebih. Dan di, dulunya di apa nama ni di Batu Belah tu dalam kawasan Kapal. Ya. Yeah. Jadi letakkan balik pada Kapal ada Batu Belah dengan Meru satu parlimen sementer dengan Kelak Kelang dan juga Teluk Pulai itu dicantumkan satu balik. Ambil asalnya. Jadi di situ saya nampak logiknya begitu bernas dan saya anggap bahawa ianya keperluan mendesak. Boleh ya. Boleh saya mencerah. Silakan, silakan Dok. Sebenarnya apa yang Hisham Jalil dan puak-puak Perikatan Nasional ini bising ialah kerana mereka masih ingat mimpi ngeri bila Mahathir mengkhianati orang Melayu. Ya. Itu sebenarnya. Oh. Ha? Masih ingat lagi tak bila tersebarnya mata lebam Datuk Seri Anwar pada tahun 1999? Ya. Orang Melayu tak undi BM pada ketika itu. Ya, ya, betul. Itulah yang menyebabkan PAS boleh mendapat banyak kursi dalam parlimen. Ya. Yeah. Yeah. Termasuk mengambil Terengganu. Ya. Yeah. Huh. 1999. Huh. Apa yang Mahathir buat? Ya. Yeah. Mahathir buat persepadanan semula dan dia khianat orang Melayu. Ya, yeah, ya. Yeah. Mahathir yang khianat orang Melayu ni kawan siapa? Kawan Perikatan Nasional, kawan PAS, kawan Bersatu. Yes, ya. Yeah. Kursi-kursi di Kelantan, di Terengganu, kursi Melayu. Dia tambah tak kursi? Yeah. Dia tak tambah. Dia tak tambah. Betul tak? Ya, yeah, betul. Yang dia tambah di kursi-kursi kawasan Cina dan kawasan Melayu, dia tukar jadi kawasan Majene. Saya ambil contoh Shah Alam. Shah Alam ni kursi bandar Melayu tau. Ya, yeah, ya, yeah, bandar 86% Melayu. Pengundi di sana 86% Melayu. Ya, yeah, ya. Yeah. Bila dia buat persepadanan, dia lakukan apa yang dipanggil sebagai gerrymandering. Ya, yeah, ya. Dia potong kawasan pilihan raya tu, dia masukkan kawasan Berkeley, kawasan Chinese area, Indian area dekat Kelang ni, dia masukkan dalam Shah Alam. Ha. Daripada 86% Melayu, jadi 68% Melayu. Ya, ya. Kan? Ya, yeah, exactly correct. Jadi, ini yang sebenarnya Perikatan Nasional takut. Sebab bapa kepada penasihat-penasihat dia duduk ni dalam tu. Duduk dalam tu dan dialah yang buat benda ni. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Eh, dia ingat kita ni bangsat macam Atuk Mahathir ni. Ya, yeah, ya, yeah, yeah, betul. Kita bukan bodoh. Ya, yeah, betul. Kita duduk dalam ni, betul. Memang kita perlu buat persepadanan semula. Tetapi persepadanan semula juga akan mengambil kira komposisi kaum dalam negara ni. Betul. Negara ni ada 70% pengundi bumi putra. Ya. Yeah. Eh? Yeah, yeah. Rakyat negara ni 70% bumi putra. Takkan kita nak tambah kursi di kawasan Cina saja. Kita akan pastikan juga kursi orang Melayu juga bertambah. Ya. Yeah. Kita takkan khianat macam mana apa yang dibuat oleh Mahathir. Ya, dan puak-puak dia. Ya, terbukti. Jadi tu tak perlu bimbang. Selagi mana UMNO, dalam tu ada orang Melayu ramai. PKR pun orang Melayu ramai. Jangan lupa. Ya. Ya. Perdana Menteri hari ini bekas Timbalan Presiden UMNO. Allahu Akbar. Betul lah. Ya, betul. Dia lagi tahu macam mana nak jaga orang Melayu ni. Kita akan jaga kepentingan orang Melayu, insyaAllah. Insya dan dalam masa yang sama, kita akan berikan keadilan kepada kaum-kaum lain sama. Betul. Dan itu tak perlu bimbang. Dan juga kita akan melakukan kesesamaan, keselesaan pada semua. Dan inilah yang akan dilakukan untuk memastikan perang semula itu terderma. Dan saya sokong. Dan ini sebab saya sokong kerana saya melihat bahawa keadilan itu tidak diberikan kesesamaan sama rata. Sebagai contoh, ini satu parlimen 20,000 orang. Yang sini 300,000. Dia punya bajet sama je. Dia punya peruntukan. Jadi mana mungkin dia boleh deliver untuk kesesamaan itu sedangkan rakyatnya melimpah ruah di sebelah sini yang sana boleh bagi pintu ke pintu. Jadi inilah saya nampak bahawa keperluan itu mendesak. Mendesak sangat. Baik. Okey.